A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wal'aqibatul muttaqin. Wala udwana alal zalimin. Wassalatu wassalamu rasulihil amin. Wa alihi wasahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Aziz, Ya Jabbar, Ya Mutakabbir, La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim, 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 bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fi ardi wa la fis sama'i wa huwas samiul alim. Jadi dalam Al-Kuliah Khas, Allah sebaik-baik perancang. Ya. Jadi insyaAllah pada petang ini kita cuba nak mengimbau, menghisap dan juga muhasabah diri kita. InsyaAllah. Ya. So ujung-ujung ni kita di Malaysia, Allah sayang kat kita dengan memberikan kita ujian demi ujian. Tukar paradigma kita petang ni. Mulai petang ni kita tukar paradigma. Segala ujian atau musibah atau dugaan yang Allah turunkan kepada kita sebenarnya satu anugerah daripada Allah. Kalau orang yang beriman, orang yang positif, orang yang benar-benar berfikir, maka kita tahu Allah tak pernah kata orang tu zalim, ya, wa makaru wa makarallah wallahul khairul makirin. Manusia merancang, Allah merancang, perancangan Allah yang terbaik. Justru Allah sebaik-baik perancang. Jadi pertama-tamanya kalau kita nak jadi orang yang mudah terima bahawa Allah itu perancang yang terbaik, kita kena jadi orang yang bersyukur. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Tapi bila saya tanya, semua orang yang saya tanya, adakah kamu bersyukur? Mereka menjawab, takkanlah. Of course saya bersyukur. Takkanlah. Asal lepas makan, alhamdulillah. Bersyukurlah tu. Adakah kita benar-benar bersyukur? Wala in kafartum inna azabi lasyadid. Barang siapa yang tak bersyukur, siksaanku amat pedih. Apakah ciri orang bersyukur? Orang bersyukur sentiasa redha dengan ketentuan Allah. Orang bersyukur sentiasa doakan orang lain. Cuba cek pagi tadi lepas subuh. Berapa orang yang doakan jirannya? Hampir tak ada. 1-2% kajian saya. Ya? Berapa orang yang memaafkan jirannya malam tadi sebelum tidur? Hampir tak ada. 1-2%. Orang bersyukur maafkan orang lain. Orang bersyukur sentiasa buat apa pun terbaik. Ini dia. Jadi kadang-kadang kita ni sebenarnya tidak bersyukur. Lantas Allah akan turunkan rahmatnya dalam bentuk ujian-ujian. Itu sebenarnya ada rahmat dalam ujian sebenarnya. So ujian tu berbagai-bagai. Hujung ni macam mana? Maaflah ya. MH370 satu ujian malahan rahmat. Ya, satu Malaysia bersatu, satu dunia bersatu. Sebenarnya dalam cuba nak kata menangani isu itu. Tetapi kita juga ni kata tu dikomplekskan, dicanggihkan, ya, diuji lagi, ya, diberi rahmat lagi dengan kemarau separuh tempat. Lepas tu jerebu, ya. Sejak 2-3 pagi lepas ni jerebu, Masya Allah, sampai 350 IPU, indeksnya terlampau tinggi, paras yang amat bahagia. Ya. Cuba fikirkan balik. Lepas tu kita ada, kata orang tu, ya, yang pecah hati, macam-macam lah ya, macam-macam sebab. Lepas tu maksiat masih berleluasa di negara kita ni, cek diri masing-masing. Ya. Denggi pula merebak-rebak, cek. Ya. Kadang-kadang ada pula maaf, gulungan yang tolak hadis, tak payah minta maaf pun. Ya. Ada yang tolak hadis. Ada yang mengglamourkan bomoh-bomoh pula. Contoh. Ya, ini semua sebenarnya ujian. Untuk apa? Untuk kita berfikir balik. Kalau kita tak berfikir, kita hanyut je. Manusia ni dah tergantuk. Baru tengadah, pandai pun. Dah tergantuk, baru tengadah. Maka ni cara Allah menghantukkan kepala kita. Ya, MH370 menghantukkan kepala kita untuk sedar dan berfikir semula. Kaji balik. Jerebu, kemarau, denggi, semua ni cara Allah geletik kita. Ya, sebab setiap ujian yang Allah turunkan sebenarnya cara Allah nak didik kita. Allah nak didik kita. Allah tak pernah zalim. Okey, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Laha ma kasabat wa 'alaiha ma iktasabat. Biasa dengar. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah, ya, tak akan uji hambanya melampaui kemampuan hambanya untuk menanggung ujian itu. Jadi whatever problem that we face, God knows we can cope. Engkau cakap putih.
yang tak faham tu minta maaf lah. Ya. So itulah dia. Allah tahu, Allah tak pernah zalim. So jangan sampai ada orang yang, ya aku tak tahan. Dia bolehlah cakap, dia tak kena. Jangan cakap macam itu. Jangan cakap macam itu. Takut-takut iman kita lemah. Jangan cakap macam itu. Dia tak kena, bolehlah dia cakap. Jangan. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Siapa cakap tu? Allah berfirman. Allah takkan memberati, takkan menguji hambanya, melampaui kemampuan hambanya untuk menanggung ujian itu. Setiap perbuatan baik yang kita buat, Allah bagi ganjaran, pahala. Setiap perkara buruk yang kita buat, Allah akan bagi dosa dan kita akan tanggung. God is fair. Allah is very, very fair. Itu satu perkara. Itulah tu. Tapi awaluddin ma'rifatullah. Awal agama mengenal Allah. Tahu, kita biasa dengar. And then Nabi pula pesan, untuk mengenal Allah, kenal diri. Kita ni, semua tahu kita ni hamba Allah. Kita ni khalifatullah fil ard. Kita ni da'i. Tapi apakah peranan seorang hamba? Jadi kalau kita sebagai hamba pun gagal, maka Allah peringatkan. Allah didik balik dengan, maaf, ujian demi ujian, ujian untuk kita sedar balik. Sebab, ulang balik. Dah tergantuk, baru tengadah. Tapi orang yang bijaksana macam tuan-puan, ya, hadirin dalam masjid ini dan juga hadirin yang ada menonton di TV sekarang ini, saya yakin orang yang bijaksana, orang lain terantuk, dia tengadah. Orang lain yang dapat ujian, dia yang sedar. Orang lain yang dapat kata tu bahaya, bencana, dia yang berfikir dan dia mengubah dirinya. Dia change and move forward. Inilah orang yang benar-benar bijaksana, mudah-mudahan. Mudah-mudahan tuan-puan dan saya, Allah jadikan kita masuk golongan yang bijaksana. Jangan dah terantuk baru nak tengadah. Itu satu hal. Ramai orang dah terantuk, dah benjol-benjol, masih tak nak tengadah. Jadi macam mana orang yang macam ini? Ya? Baik. So, kita juga selepas berjaya jadi hamba, maka layak jadi khalifah. Apakah peranan khalifah? Peranan khalifah ialah baiki diri, berterusan sampai mati. Cek, adakah tuan-puan dan saya, adakah anda yang datang ke laman ilmu petang ini, secara live ini, adakah kita sentiasa memperbaiki diri? Apa perubahan yang kita buat? Nak perbaiki diri, kena ada ilmu baru. Dengan ilmu lama, kita buat cara lama. Tidak berubah. And Nabi bersabda, orang yang 2 hari berturut-turut tidak berubah, pasti menuju kegagalan. So, kebanyakan kita gagal. Maka Allah kena bagi ujian dan dugaan untuk kejutkan kita supaya jangan gagal. Yakni berubah dan berubah dan berubah. Ya, ini dia. Kadang-kadang kita terlepas pandang, maka kita akan Allah uji dari masa ke masa. Dan peranan seorang khalifah di samping baiki diri, dia bantu orang lain untuk berubah. Maka TV3 ada program Al-Kuliah ini untuk apa? Untuk membantu orang seluruh negara yang sudi menonton untuk dapat sekelumit ilmu untuk sama-sama berubah. We cannot change with all sets of knowledge. Kita cuma boleh berubah dengan ilmu baru, amalan baru. Kita baru maju ke depan, move forward, insya-Allah. So, khalifah perannya baiki diri, bantu baiki orang lain dan baiki persekitaran. So tengok jerebu yang ada sekarang ni sebab kita gagal menjadi khalifah. Maka Allah bagi warning. Kita teruk, ya, separuh tempat sangat diparas bahaya. Ada sekolah yang kena tutup. Kenapa? Sebab kita gagal jadi khalifah. Ya, itu dia. So itu kadang-kadang kita terlepas pandang dari masa ke masa. Now, tetapi bila Allah turunkan musibah ni, ya, bila kita rujuk sikit, ya, saya sebagai seorang yang faham psikologi. I'm a psychologist by training. Ya, saya tidak pernah belajar agama secara formal, tapi sikit-sikit akan terus belajar agama sampai mati. Tapi pesan ulama pada kita, musibah ni ada 3 jenis. Musibatul jaza, musibah kepada orang-orang yang jahat, yang ingkar, yang kurang ajar. Musibatul bala, musibah kepada orang yang baik, yang ingat perintah Allah, tapi Allah sayang. Siapakah orang yang paling banyak menerima bala, kata Nabi SAW. Nabi menyebut dalam sebuah hadis, orang yang paling banyak menerima bala atau ujian ialah para nabi, diikuti oleh para wali, diikuti oleh orang yang sedemikian dan seterusnya sampai orang yang paling jauh daripada Allah lah, ya. Makin hebat orang itu, makin besar ujiannya. Jadi siapalah kita? Kita ni tak ada apa-apa. Jadi maaf kalau ujian yang kita terima pun tak seteruk mana berbanding ujian Nabi atau wali atau orang yang hebat-hebat. Kita tak hebat mana. Itu sebenarnya la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Ingat balik, ya. So musibah jaza,
musibah bala. Musibatul tarbiyah yang ketiga. Yang ketiga musibah yang Allah turunkan pada yang baik pun kena, yang jahat pun kena, yang taat pun kena, yang ingkar pun kena. Jerebu, orang baik kena terhidu, orang jahat kena. Baby tak berdosa pun kena. Tsunami, baby tak berdosa pun ada yang mati. Musibatul tarbiyah. Untuk apa? Untuk Allah didik kita. So kebanyakan musibah yang Allah turunkan untuk mendidik umat, untuk mendidik manusia, untuk hamba-hamba ni, kita termasuk. Dengan syarat kita orang yang berfikir dan kita redha dan kita balik pada Allah, bertawakal Tuhan Allah. Ya, insya-Allah. Ya, so itu dia kadang-kadang kita terlepas pandang. So sebenarnya kenapa ya di samping all these things, kenapa Allah turunkan begitu banyak ya musibah, ujian, musibatul bala, musibatul jaza, musibatul tarbiyah? Sebab sebenarnya Allah nak dengar kita merintih, nak dengar doa kita. Siapakah orang yang paling sombong ya Rasulullah? Nabi menjawab, orang yang sombong ialah orang yang di antara jenis orang sombong. Orang yang sombong ialah orang yang tidak berdoa atau kurang berdoa. So sebenarnya bila turun musibah, Allah nak kita merintih, minta and minta and minta and minta. Qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Persoalannya, adakah tuan-puan dan saya sudah cukup meminta berdoa? Ya, kadang Allah dah puas dah berdoa dah, aku dah puas berdoa. Ya, nampak gaya tak makbul pun. Mungkin Allah kata, you kena berdoa 1000 kali baru makbul. Baru 999 kali kita give up. So jangan give up, jangan ke mana-mana. Ya, kita sambung selepas ni, insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para penonton, kita masih lagi berada dalam Al-Kuliah khas di Masjid Kampung Tungku, Petaling Jaya. Kita bersama dengan para qariah di sini dan juga bersama dengan saya, Ahmad dan Hadi. Seperti biasa, bersama dengan saya, Azzamuddin Zainal dalam segmen Sunnah Sana Sini. Pada kali ini, saya ingin kongsikan bagaimana sunnah Nabi ketika mana kita menerima musibah ataupun ujian daripada Allah. Dalam hadis Nabi SAW, barang siapa yang memperbanyakkan istighfar kepada Allah, maka Allah Ta'ala akan membebaskan kesedihan kepadanya. Hadis riwayat Abu Daud. Ini jelas bahawa bila kita banyak beristighfar kepada Allah, ya Ahmadi, sudah pasti Allah Ta'ala akan mampunkan dosa kita. Dalam kita menerima musibah ataupun ujian, sudah pasti kita mohon ampun kepada Allah, banyakkan beristighfar dengan menyebut Astaghfirullahalazim. Ini sunnah Nabi. Sudah pasti Allah Ta'ala akan ampunkan dosa kita. Boleh jadi musibah yang kita lalui itu juga merupakan pengampunan dosa untuk kita. Jadi jangan bersedih, la tahzan, Allahu ma'ana. Jangan bersedih, Allah bersama dengan kita. Sunnah Sana Sini, kita jumpa lagi minggu hadapan. Kembali kita mendengar kuliah bersama dengan Datuk Dr. Haji Muhammad Fadilah Kamsah. Silakan Datuk. Terima kasih. Alhamdulillah, terima kasih Azam. Ya, kita sambung ya Al-Kuliah khas ya. Allah sebaik-baik perancang, dan bila Allah berikan kita ujian, di samping Allah nak didik kita, Allah nak suruh kita merintih dan berdoa, sebenarnya Allah nak suruh kita muhasabah diri. Ya, betapa kerdilnya kita. Bila kita rasa kita kecil, guru saya selalu pesan, ustaz yang mengajar saya masa saya kecil selalu pesan, bila kita rasa kita diri kecil, untuk kita makbul doa, untuk makbulkan doa, ya, untuk sebelum kita berdoa, elok kita solat taubat, ya. Berkata Azam tadi, kita istighfar banyak-banyak, istighfar banyak-banyak, istighfar banyak-banyak. Bila hati kita dah bersih, maka mudahlah doa kita Allah makbulkan. Ud'uni astajib lakum. Yang kau minta, kau doa, aku perkenan. Siapa? Orang yang hatinya bersih. Dengan solat taubat, istighfar, kita rasa kerdil, kita minta sungguh-sungguh dan yakin dapat sampai meremang bulu roma. Sampai meremang bulu roma, insya-Allah kata ulama, petanda doa kita makbul. Dengan syarat kita rasa amat-amat kecil. Sebenarnya bila Allah uji kita, ya, hebatnya Allah, diberi ujian, ya, diberi kita dugaan untuk menaikkan martabat. Bila kita rasa kerdil, bila kita rasa kecil, martabat kita naik. Hebatnya Islam ini. Makin kata rendah diri, makin tinggi kita. Makin kita meninggi diri,
makin kita meninggi diri kita, makin sombong, makin rendah martabat kita. Tengok cantiknya percaturan dan perancangan Allah. Ya, dan itu satu perkara. Dan disebut tadi sebenarnya implikasi kepada yang apa yang Azam sebut tadi ya. Nabi pernah menyebut, Nabi bersabda, Allah bila nak beri kebaikan pada hamba-Nya, dia mulakan dengan musibah. Allah bila nak bagi kebaikan pada hamba-Nya, dia mulakan dengan musibah. Meaning to say, kalau kita terima musibah dari masa ke masa dan kita terus tengadah, berdoa, insaf diri, muhasabah diri, pasti kebaikan demi kebaikan akan datang. Ya, ni lepas kita kemarau, lepas jerebu, insya-Allah ya akan datang ya. Akan datanglah kebaikan demi kebaikan. Ya, dan selepas kita sedar, insaf, bersatu, ya, mendoakan, tidak pecah hati, ya, benar-benar mendoakan untuk keselamatan, apa pun berlaku pada MH370, insya-Allah pasti Allah akan turunkan berbagai-bagai, ya, kata orang tu rahmat, ya, petunjuk dan kebaikan kecemerlangan. Dengan syarat we learn something from it. Kita belajar, kita hisap diri, kita betulkan diri, move forward, maju ke depan. Ini dia. So sebenarnya segala hukum Allah ni, Allah sebagai perancang, dia berdasarkan pada satu hukum sebenarnya. Hukum yang orang sains akan kata is very logical. Ya, hukum sababiyah, sebab akibat, cause and effect. Sesuatu perkara tu mesti ada sebab, ada kesan, ada usaha, ada hasil. Sebenarnya Nabi pesan, Allah beri pahala atas usaha, bukan atas hasil. Ya, so usaha kita kena betul, cara kena betul, niat kena betul, cara kena betul, usaha kena betul. Hasilnya jangan risau. Allah tak beri ganjaran pahala berdasarkan pada hasil, tapi pada atas usaha. Kalau kita nasihatkan orang, orang tu tak berubah, ya, adakah kita dapat pahala? Dapat. Kalau usaha kita betul, kita pula ikhlas dan jujur, mudah-mudahan pasti akan dapat pahala. Jadi apa yang berlaku ada sebab, ada akibat. Jadi kita kena cek balik, hisap balik. Di manakah, ya, kesilapan kita? Wa ma asabakum min musibah, dan apabila Allah turunkan musibah, fa bima kasabat aidikum, disebabkan oleh kesilapan kita dan sebagainya. Ini bukan untuk pada gulungan-gulungan tertentu. Kini secara umum, jangan kecil hati. Ya, ini umumnya. Bila Allah turunkan musibah, something wrong. Allah tak pernah zalim. Tapi wa ya'fu an katsir, namun Allah memaafkan sebagian besar dosa-dosa kita. So semua rakyat Malaysia bila nampak ada musibah, baik MH370, baik jerebu, baik kemarau, ya, baik denggi, baik semua masalah yang kita terima, baik berpecah-pecah, baik maksiat merebak-rebak, kita cek balik. Kita cek balik di mana silap kita. Ya, di mana silap kita dan kita berubah. Dan tolong jangan menuding jari. Ujung-ujung ni banyak pihak yang menyalahkan pihak lain. This problem is because of that reason. Ini sebab dia tak buat ini. Ini sebab dia. Jangan buat begitu. Ya, orang yang menuding jari tak menyelesaikan masalah, malah merumitkan masalah. Bila kita menuding jari, seolah mengatakan bahawa aku betul, dia salah. Aku baik, dia jahat. Mana ada orang yang maksum? Mana ada orang yang sempurna? Kita semua tak maksum. Kita semua ada silap. Sampai Al-Ghazali selalu sebut. Imam Al-Ghazali pernah nasihat. Jika kamu nampak orang jahat depan kamu, jangan kamu sangka kamu lebih baik dari dia. Orang jahat itu mungkin sempat taubat sebelum mati. Dan kamu yang kononnya baik tapi banyak dosa ini, belum pasti sempat taubat sebelum mati. So who are we in the eyes of Allah? Sampai ulama pesan, lebih mulia seorang yang berdosa tapi bertaubat berbanding orang yang buat baik tapi sombong. Lebih mulia orang yang buat dosa tapi segera bertaubat berbanding orang yang buat baik tapi angkuh, ria, ujub, takabur. I am holier than thou. Aku lebih baik daripada dia. Tak guna orang ini berbanding orang jahat tapi bertaubat. Kau? So tolong adik-adik, anak-anak, tuan-puan, saudara-saudari yang dirahmati Allah yang saya muliakan. Kita hisap diri kita berdasarkan pada ujian, rahmat, dugaan. Apapun nama yang kita berikan, sebenarnya segala ujian ini sebenarnya satu hadiah besar dari Allah untuk kita berubah sebelum terlewat. Bukankah itu hadiah?
Sebab segala kejadian yang berlaku di dunia ini adalah pendidikan Allah kepada kita. Cara Allah nak didik kita di akhir zaman di mana wahyu dah tak ada lagi. Maka Allah didik kita dengan ujian, dengan peperangan, dengan musibah, dengan kesenangan, dengan perpecahan dan sebagainya. Satu. Itu bagaimana kita nak menangani ujian ini dengan lebih reda. Cakap senanglah. Ya, kita cakap awak tak kena yang saya sebut tadi. So saya nak pesan pada diri saya dan semua orang lah, sebab di ujung-ujung ni sangat memeningkan. Sampai saya pernah dengar satu rakaman yang dia kata, mayat telah ditemui, mayat daripada MH370 telah ditemui, so sampai dengar tangisan, ada orang yang otaknya tak tahulah sakit apa ke, dia boleh buat rakaman seolah tu betul untuk mengelirukan keluarga yang jadi mangsa ataupun penumpang, orang ramai. Saya tak tahu ada orang yang sakit-sakit begini. Kenapa tergamar? Sebelum buat apa-apa, tengok apa niat you, apa niat kita buat tu. Keduanya, cara kita buat tu Allah redha tak? Niat kita baik ke tak baik? Keduanya, cara kita buat betul tak betul? Ketiganya, hasilnya baik ke tak baik? Kalau niat kita betul, caranya betul, hasilnya bagus, buatlah. Tapi kalau berita-berita yang bukan-bukan ni, kesian pada orang yang buat berita. Sebab dia akan dapat dosa besar. Takut-takut kalau tak sempat taubat masuk neraka dia ini. Ini bukan saya nak bagi hukum, tapi ini memang sunatullah. So, inilah satu perkara yang kadang-kadang kita terlepas pandang. Dah 5:30. So kita dengar press conference sidang akhbar harian yang dibuat oleh pihak Kementerian Pengangkutan dan juga MAS. Assalamualaikum, bersama saya lagi Hadi dan saya amal dalam segmen Bahasa Arab dalam 60 saat. Seperti minggu-minggu sudah, kami akan bersiaran kepada anda untuk mengutarakan kepada anda satu perkataan bahasa Arab. Tapi untuk minggu kali ini, kami akan berkongsikan kepada anda dua perkataan dalam bahasa Arab yang mana perkataan ini juga kita gunakan dalam ibadah solat seharian. Al-Kuliah untuk minggu ini kita akan bersiaran selama 120 saat. Okey, perkataan untuk minggu ini ialah Hayya dan juga mata, huruf ha dan juga huruf ya bersabdu, dan juga huruf mim, alif dan juga huruf ta. Hayya ini membawa maksud hidup dan mata ini membawa maksud mati. Hadi, waktu bila kita guna perkataan ini, adakah waktu yang sama atau waktu yang berbeza? Semestinya pada waktu yang sama, pada bacaan sunat doa iftitah. Inna solati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Wa mahyaya itu perkataan dasarnya adalah hayya dan juga wa mamati itu perkataan dasarnya adalah mata. Betul. Insya-Allah dengan memahami perkataan hayya dan juga mata ini akan membantu saya, Hadi, Azam dan juga semua penonton untuk lebih khusyuk dalam solat. Sebab apa? Sebab kita sudah pun tahu apabila kita melafazkan perkataan hayya dan juga mata ini, sebenarnya kita sedang mengingatkan diri kita bahawasanya Allah lah yang menentukan kehidupan dan kematian kita semua. Jadi insya-Allah kita akan berjumpa lagi minggu depan dengan perkataan yang lebih baru. Kita akan bersama kembali dengan Datuk Dr. Fadilah Kamsah. Silakan. Jom. Alhamdulillah, syukur cakap tentang hidup dan mati. So sebenarnya kita ni, hidup kita di dunia adalah pinjaman. Itu sebabnya pernah kita dengar kisah di zaman tabi-tabiin bila seorang suami balik ke rumah yang anaknya sudah meninggal dunia, isterinya, tu ingatnya para isteri, kalau suami balik rumah setengah jam pertama jangan cakap apa-apa yang bukan-bukan, layan dengan baik, jangan tanya soalan, jangan beri berita buruk. Anak dah mati ni, tapi dia layan suami dengan baik, bagi makan, bagi minum. Selepas setengah jam suami dah relax, baru ditanya, "Bang, kalau kita pinjam barang pada orang, apa patut kita buat?" "Oh, kita kena pulangkan. Pinjam kita kena pulangkan." Justru isterinya pun berkata, "Allah telah pinjamkan anak kita kepada kita.
Sekarang Allah telah ambil semula. Anak kita telah meninggal dunia. Ya, hebat seorang isteri yang cuba nak kata orang tu menenangkan jiwa suaminya. So kita sekarang menghadapi berbagai-bagai cabaran. Ya, mudah-mudahan kita tidak bersangka buruk. Mudah-mudahan penumpang MH370, mudah-mudahan mana tahu dengan kuasa Allah masih dalam keadaan yang hidup kita tak tahu. Tapi hidup atau mati ketentuan Allah, mesti ada kebaikan di dalamnya, hikmah dalamnya. Sebenarnya untuk merawat jiwa, ulama pesan, guru-guru pesan untuk rawat jiwa ya atau merawat hati, rawat kesedihan, rawat masalah ialah dengan merawat jiwa dan iman. Bila kita rawat jiwa dan iman, pasti akan datang bantuan demi bantuan. Saya terkenang bila seorang bertanya pada Hasan Al-Banna, kalau tak salah saya, tak silap ya, Hasan Al-Banna ditanya oleh ramai orang bertanya soalan demi soalan. Macam-macam masalah. Tapi jawapan yang diberikan sama. Seorang bertanya, aku ada masalah sekian. Apa kata Hasan Al-Banna? Kau balik, taubat, minta ampun. Masalah kau akan selesai. Seorang tu cakap tentang dia banyak hutang. Balik, solat taubat, ya, istighfar, insyaAllah masalah selesai. So, semua masalah yang ditanya, jawapannya sama. Jadi anak murid bertanya, wahai Tuan Guru, kenapa pula semua soalan yang berbeza-beza tapi jawapannya sama? Itu bukan jawapan aku. Itu jawapan Allah. Ya, dalam surah Nuh ayat 10 hingga 12, ya. Kalau saya bacakan sikit, Fakultus taghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Sesungguhnya sehingga aku berkata kepada mereka, Nuh ya, berkata kepada umatnya, pohonlah ampun kepada Tuhan kamu. Sesungguhnya adalah Ia Maha Pengampun. Yursilis samai alaikum midrara. Ya, sekiranya kamu berbuat demikian, Ia akan mengantar hujan lebat mencurah-curah. Kita ada masalah kemarau. Hujan lebat akan turun mencurah-curah kepada kamu. Dan Dia akan memberi kepada kamu dengan banyaknya harta kekayaan serta anak-anak pinak. Dan Dia akan mengadakan bagi kamu kebun-kebun tanaman serta mengadakan bagi kamu sungai-sungai yang mengalir. Artinya, dengan minta ampun, dengan bertaubat, Allah akan turunkan jawapan atau solusi kepada semua masalah kita. Justru adik-adik, anak-anak, hadirin hadirat, ya, sama ada di masjid ataupun di rumah, ingat untuk merawat jiwa orang yang dalam ujian Allah. Ya, sama ada dengan kematian, dengan malapetaka, dengan kesusahan, dengan masalah keuangan, dengan masalah sakit, maka kita balik pada asas, iaitu solat, taubat, istighfar, minta ampun. Maka Allah akan turunkan jawapan, penyelesaian, solusi kepada masalah kita. Tapi kena ingat, ini penting sangat. Bila kita menghadapi sebarang ujian, kita yang melihat, apakah kita, masyarakat yang melihat orang yang menerima masalah atau ujian itu, apa yang patut kita buat? Yang pertamanya kita kena berfikir, kalau orang boleh terima masalah itu, aku pun boleh terima masalah itu. Kalau orang menghadapi kematian, aku pun menghadapi kematian. Kalau keluarganya meninggal dunia, keluarga aku pun boleh meninggal dunia. Justru, kita kena sentiasa fikir bahawa apa yang berlaku pada orang lain, boleh berlaku pada diri kita. Pengajaran pertama yang sangat penting. Yang keduanya, kena ingat bahawa kita kena ingat, ya, hidup kita di dunia ni ada sebab. Ya, kita kena ingat balik kenapa Allah ciptaku. Kenapa Allah cipta aku di muka bumi ini? Mesti ada sebab. Tidak sia-sia Allah cipta kita. Tapi persoalannya, adakah kita datang kemari ke dunia ini untuk menambah nilai ataupun menolak nilai, untuk membantu manusia atau membantutkan manusia? Kita selalu dengar kisah apa kata Buya Hamka, Profesor Hamka Allahyarham menyebut, bila kamu lahir kamu menangis dan ramai orang di sekitar kamu tersenyum. Berusahalah, bekerjalah agar kalau kamu bila saat kamu mati kamu tersenyum dan ramai orang di sekitar kamu mengasihi kamu. Artinya kita hebat, kita ada sumbangan, kita ada manfaat pada orang lain, kita membawa added value, nilai tambah kepada dunia, maka kewujudan kita ada sebab. Afa hasibtum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilaina la turja'un. Adakah kau sangka aku cipta kau main-main dan kau tidak akan dikembalikan kepadaku? Jadi Allah mudah-mudahan cipta kita bukan main-main. Ada sebab tertentu, ada kehebatan tertentu, ada misi tertentu. Itu satu perkara yang sangat penting. Ya. So satu lagi perkara yang kita ingat ialah kita ni sebenarnya adik-adik anak-anak, bila kita bantu orang
orang akan bantu kita. Allah akan bantu hambanya selama hambanya membantu saudaranya. So, hari ini, cuba kita kena ingat balik. Orang yang jadi orang lama akan ada masalah lama. Orang baru akan ada solusi kepada masalahnya. Untuk selesaikan semua masalah kita, kita kena jadi orang baru. Caranya, sebelum kita rehat sebentar, lebihkan solat kita, yang sunat-sunat buat. Ya. Lebihkan zikir kita, lebihkan baca Quran, lebihkan amal kita. Mudah-mudahan bila kita jadi orang baru, maka selesai masalah kita. InsyaAllah. Jangan ke mana-mana, kita akan sambung selepas ni. InsyaAllah. Alhamdulillah, terima kasih kerana masih sudi teman berteman dalam laman ilmu kita dalam Al-Kuliah Khas. Ya, Allah sebaik-baik perancang. Ya, kita kena ingat balik bahawa ya, kita ni sebenarnya umat Allah, ya, hamba Allah, umat Muhammad yang sangat-sangat kerdil. Saya sebut sebelum kita rehat sebentar tadi, orang lama, masalah lama. Your current problem because of your current heart, your current thinking, your current action. Masalah yang kita hadapi sekarang sebab hati kita yang sekarang, ya, minda kita yang sekarang dan tindakan kita yang sekarang. Justru saya sebut tadi sebelum kita rehat, jadilah orang baru untuk selesaikan semua masalah kita. Selagi kita tak jadi orang baru, maka masalah kita tak akan selesai. Ini guru saya pesan kat saya dan saya amat setuju. Macam mana nak jadi orang baru? Jadi, buat amalan-amalan baru. Kalau maaf, contoh saja. Kalau malam tadi tak solat taubat, malam ni kita solat taubat, jadi orang baru. Kalau malam tadi kita tak maafkan orang sebelum tidur, maka ya, malam ni kita maafkan orang, kita jadi orang baru. Sebab Nabi bersabda, barang siapa maafkan semua orang sebelum tidur, Allah buka pintu syurga, tutup pintu neraka, buka pintu rezeki. Saya tambah banyak pintu tu. Nabi sebut sekali aja, ya. So pintu rezeki akan terbuka. So maafkan orang. Bila saya survey satu Malaysia, maaf, semalam saya kat Brunei, saya survey kat Brunei sama juga. Ya, bahawa tak sampai 2-3% orang yang maafkan semua orang setiap malam sebelum tidur. Why not kita jadi orang baru? Ya Allah, aku maafkan kalau saya, isteriku, anak-anak, mak bapak, adik-beradik, jiran-jiran, kawan-kawan, aku maafkan semua orang dalam dunia. Jadikan semua orang dalam dunia maafkan aku sekeluarga. Contoh ya, maka mudah-mudahan ya satu masalah akan selesai. Asbab kemaafan tadi. Kan disebut oleh Nabi Nuh pada umatnya. Kau balik bertaubat, minta maaf dan maafkan orang. InsyaAllah Allah turunkan semua penyelesaian kepada semua masalah kamu. So mudah-mudahan kalau bangun pagi kita tak senyum, mulai esok bangun pagi senyum sambil berdoa. Bangun pagi sambil senyum sebab redha, bersyukur sambil berdoa. Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Contohlah doa waktu pagi. Ini contoh-contoh yang semua dah tahu. So bila kita buat ini jadi orang baru. Cara makan berbeza, hidupkan sunnah-sunnah. Cara makan Nabi, sarapan makan buah dulu, makan tengah hari makan buah. Ini cerita lama. Tapi orang tak buat. Bila kita tak jadi orang baru, maka kita ada masalah lama. Kita orang lama, masalah lama. So untuk selesaikan masalah yang lama, jadi orang baru, satu masalah selesai. Itu cara penyelesaian. Itu yang kena ingat. Dan of course lah, ya, minta doa sungguh-sungguh, minta doa. Jangan jadi sombong, saya pesan kat diri saya. Kalau boleh setiap saat kita doa. Teringat je, angkat tangan doa. Teringat aja, angkat tangan doa. Teringat anak, angkat tangan doa. Teringat mak, angkat tangan doa. Saya pesan kat diri saya. Teringat bapa kita, angkat tangan doa. Kalau kita buat begitu, Masya Allah. Barang siapa ingat Allah waktu senang, Allah akan ingat kita waktu susah. Tahu kita kata. Dah biasa dengar. Persoalannya, adakah kita buat? Kita ingat tak Allah dengan angkat tangan berdoa. Ya Allah, tolong ya Allah. Ingat keluarga kita, angkat tangan doa. Ingat suami, ada orang perempuan ni kena risau. Ya Allah, suami aku ni rabunkan matanya pada semua perempuan. Ya Allah. Terus on the spot. Jadi suami pun tak nampak orang pun kereput. Jadi Alhamdulillah kan. Ini contohlah, jangan risau. So kita selalu dipesan,
Doa ni tahulah, tapi doa yang makbul macam mana? Nabi dah pesan, ulama pernah beritahu, doa orang yang soft depan sekali sembahyang berjamaah diaminkan oleh malaikat, makbul. Lagi, orang soft belakang, orang yang duduk soft belakang tapi suka memerlukan. Hari ni hari Jumaat, saya nampak di banyak masjid orang berat nak penuhkan soft just because ada handphone buruk dia dengan bukan handphone buruk, ya, adalah benda dia letak, dia tak nak bergerak. Mana aku punya handphone ni? Orang lain disuruh ke depan, padahal apa kata Nabi? Barang siapa orang di soft belakang memenuhkan soft yang depan, doanya diaminkan oleh malaikat. Doa orang yang atas ketika sembahyang sebelum bergerak berdoa, diaminkan malaikat. Doa musafir diaminkan malaikat. Doa waktu sujud diaminkan malaikat. Doa waktu tahajud pukul 3, 4, 5 pagi diaminkan malaikat. Jadi kita ambil kesempatan agar doa kita makbul. Satu masalah kita selesai. So, rumusannya macam mana rumusannya? Rumusannya apakah nasihat yang kita dapat terima? Apakah pengajaran yang kita dapat terima, ya, ataupun kita dapat cuplik daripada segala bencana yang ada di sekitar kita. Sama ada MH370 ataupun jerbu, ataupun kemarau, ataupun denggi, ataupun penyakit, ataupun apapun masalah yang kita hadapi, apa pengajarannya? Yang pertama, pesan ulama pada kita, mintalah apa yang kau hendak. Kita berdoa minta macam-macam, tapi ingat, Allah akan perkenankan 3 situasi. Kita minta everything, macam-macam kita minta, tapi yang Allah perkenankan 3 situasi. Satu, apa yang kita benar-benar perlu Allah kasih, insya-Allah. Perancangan Allah terbaik. Apa yang kita benar-benar perlu, satu, apa yang baik untuk kita. Allah tak bagi apa yang tak baik untuk kita, because Allah tak pernah zalim. Allah tak pernah zalim. Jadi apa yang kita dapat, apa yang baik untuk kita. Pertama, apa yang kita perlu. Keduanya, apa yang kita baik untuk kita. Yang ketiganya, apa yang kita layak dapat. Wa allaisa lil insani illa ma sa'a. Verily, you get what you deserve. Kamu akan dapat apa yang kamu usahakan. Usaha cara betul, dapatlah yang baik. Usaha cara tak betul, dapatlah cara macam itu. Ya, kita akan dapat setimpal dengan apa yang kita lakukan. Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Allah perancang yang sebaik-baiknya. Ya, itu 2 pengajaran. Yang ketiganya, ini dia. Kita ni jangan meremehkan tindakan orang. Jangan sekarang ni di media sosial di mana-mana kita banyak sangat meremehkan. Dia buat itu, apa lewat apa. Banyak sangat meremehkan apa yang orang lain telah lakukan. Padahal, ya, Nabi pesan kat kita, buatlah apa pun, walaupun sekecil mana pun, buatlah apa pun walaupun sekecil mana, sebab kita tak tahu amalan yang mana satukah yang akan menolak kita masuk syurga. Kita tak tahu amalan yang mana akan membawa kita ke syurga. Mungkin yang paling kecil, mungkin menghabiskan nasi ulas yang terakhir di pinggan, itu amalan yang akan bawa kita ke syurga. Maksudnya apa? Jangan meremehkan sebarang usaha orang. What people have done, whatever small thing that they have done, don't underestimate. Don't just belittle others deeds. Tolong jangan memperemehkan usaha orang lain. Saya sedih sangat. Kalau kita usaha pun tak banyak, mana doa pun tidak, ya, tapi banyak komplain, banyak meremehkan usaha orang lain. So pengajaran yang penting, ya, kalau tidak kita tak sedar, takut-takut kita akan terantuk banyak, ya. Satu lagi, of course lah. Apa kata Nabi? Allah tak pandang kumpulan yang tak satu hati. Allah tak pandang kumpulan yang tak satu hati. Adakah orang Malaysia satu hati? You know, I know. Jawapannya jelas. Kita masih belum satu hati. That's why Allah turunkan ujian, ya, bencana, sebab kita tidak satu hati. Tolonglah, ya, rakyat Malaysia yang saya kasihi, kita satukan hati. Sebab kalau Allah turunkan musibatul tarbiyah, orang baik pun kena, orang jahat pun kena. Mari kita satukan hati kita. Janganlah kita berpecah belah. Untuk pastikan kita satu hati, doakan jiran, tak kisah apa dia, tak kisah parti, tak kisah politik, tak kisah pahaman, tak kisah apa pun. Doakan jiran kita, maafkan jiran kita, bantu membantu, tolong menolong, ya. Dan kata orang tu, kerja dalam jamaah, do things in the group.
Ini tanda-tanda satu hati. Tolonglah. Kalau tidak, saya pun akan terkena, anda pun akan terkena bala bencana yang Allah turunkan. Kalau tidak satu hati. Ini dia pengajaran yang sangat-sangat penting. Kadang-kadang kita bercakap tapi kita tak buat. So hari ini jangan sibuk. Inilah dia yang pecah-pecah. Dia jangan sibuk mengatakan siapa yang memecah belahkan. Tanya, apa yang aku boleh buat? Ingat balik, apa yang kita boleh buat untuk satukan hati? Doakan orang lain. Maafkan orang lain. Membantu tanpa berkira. Bantu tanpa berkira. What goes around comes around. Apa kita beri, kita dapat balik. Pasti. So tolong orang. Yang keempat, ya, nasihat menasihati, pesan memesan. Yang kelima, buat kerja dalam kumpulan, buat kerja dalam jamaah. Ya, insya-Allah lah Allah akan satukan hati kita. Kalau tidak, kita akan jahanam. Dan malam ni saya suruh diri saya dan semua yang menonton, kita sama-sama betulkan balik bab kata, ya, nasihat Nabi Nuh kepada umatnya. Ya, kita malam ni solat taubat, istighfar banyak-banyak, kita rendahkan diri kita, minta ampun, Allah akan turunkan hujan, solusi dan semua kehebatan kepada kita insya-Allah. Mudah-mudahan perbincangan dalam Al-Kuliah Khas ini membawa kebaikan kepada yang bercakap dan kepada yang mendengar. Minta ampun, minta maaf. Moga-moga Allah rahmati kita semua, ya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.